Bismillah pembuka bicara, sejarah lama menjadi pusaka. Kedah Darul Aman negeri berdaulat, warisan sultan kekal bermargabat. Dari Bukit Meriam hingga Alor Setar, jejak gemilang terpahat mekar. Dari tahun 1136, Kesultanan Kedah terus menjulang. Bukit Meriam saksi bermula, Sultan Al-Muzaffar Shah membuka cerita. Muazzam Shah menyambung legasi, Muhammad Shah memperkukuh negeri. Sungai emas tempat bersemayam, Muzil Shah memimpin dengan aman. Mahmud Shah meneruskan jarak, Kedah berkembang penuh kemajuan. Seri Putih dan Padang Serah menjadi saksi sejarah negara. Ibrahim Shah dan Sulaiman Shah menyinar tahta penuh megah. Kedah Darul Aman, bumi bertuah, tahta berdaulat sepanjang zaman. Dari nenek moyang hingga kini, warisan agung terus berseri. Daulat tuanku kami junjung, sejarah lama tetap disanjung. Nakhoda emas memimpin bahtera, membawa rakyat menuju sejahtera. Naga, senada nindera kayangan menjadi pusat pemerintahan. Rijaluddin Muhammad Shah memerintah, kemakmuran negeri terus terserlat. Diauddin Mukarram Shah yang bijaksana membina negeri penuh makna. Bukit Pinang menjadi saksi, kegemilangan terus bersemi. Muhammad Jiwa dan Muazzam Shah memperkasa rakyat penuh berkah. Ahmad Tajuddin dan Zainal Rashid membina negeri penuh tradisi. Dengar wahai anak bangsa, ini kisah warisan yang nyata. 29 sultan memerintah, menjadi pelita sepanjang sejarah. Bukit Meriam, sungai emas, Seri Putih jadi warisan berkelas. Naga, Senah hingga Alor Setar, nama Kedah terus bersinar. Tahta dijaga turun-temurun, adat Melayu tetap disusun. Islam menjadi teras utama, menyatukan rakyat selama-lamanya. Muncul seorang sultan berwibawa, Abdul Hamid Halim Shah namanya. 62 tahun memerintah negeri, antara paling lama dalam sejarah berdiri. Baginda memimpin penuh hikmah, menjaga rakyat dengan amanah. Zaman berubah silih berganti, Kedah terus kekal berdiri. Putra putri menjadi warisan, menyambung legasi pemerintahan. Tunku Ibrahim dan Tunku Badli Shah mewarisi perjuangan penuh megah. Dari zuriat berkembang luas,
kekal megah selama